Okay, Assalamualaikum, selamat petang. So, tadi kita tak boleh nak live atas masalah-masalah teknikal. So, sekarang kita sambung. Soalan lecture tu nanti saya bincang. Sebenarnya ada satu, dua je soalan lecture tu yang ramai tak faham. Kita terus bincang soalan pasir. Ramai yang minta soalan 29, 30, 31, 34, 44, 46, 47. Okay, so kita bincang mana yang sempat lah. Kita tengok soalan nombor 29. Soalan nombor 29 samalah dengan soalan nombor 34 tu. Okay, soalan 29 dengan nombor 34. Soalan 2x plus 1 greater than negative x square plus 4. Okay, so ni soalan apa ni? Modulus 2x plus 1 greater than negative x square plus 4. Okay, ni soalan apa? First, equation ke inequalities? Soalan absolute values. Obviously, absolute values lah. Ada modulus kat situ kan? So, soalan equation ke soalan inequalities? Kita tengok first inequalities. Ada satu modulus, ada dua modulus. Ada satu modulus. So, apa yang kita kena buat? Basic definition. So, pecahkan kepada dua. Basic definition kita. So, kita ada 2x plus 1 greater than negative x square plus 4. So, satu lagi. 2x plus 1 less than negative negative x square plus 4. Okay, satu positif, satu negatif, sign mesti bertukar dekat negatif tu. Okay, make sure basic definition kamu betul. Okay, okay, so selesaikan satu, selesaikan satu. Selesaikan sebelah kiri dulu, kita susun. Kita ada x square plus 2x, 1 minus 3, kita ada negative 3, greater than 0. So sekarang ada quadratic inequalities, kita dah dekat quadratic inequalities dah. So factorize kan, kita akan dapat dan 0, x, x, 3, 1, positif, negatif. Okay, yang dah buat boleh check kan, yang tak buat tolong simak balik. So, quadratic inequalities, factor kita, ini factor kita, factor ni tolonglah highlight kan, make sure betul. Sebab ganti apa-apa kita akan simak balik dekat factor kita. Then, table of sign. Table of sign kita. So, kita ada negatif 3, kita ada 1, x minus 1, x plus 3. Okay, substitute value x kamu, substitute value, make sure lah betul. Substitute values tu, gunalah calculator kamu, macam gitu. Kena negatif, negatif, positif, negatif, positif, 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 negatif, positif. So, dah pilih positif ke nak kita pilih negatif? Balik semula kepada factor kita. Okay, so sign greater, kita akan pilih positif lah. So, jawapan kita, negatif infinity, negatif 3, open. Sebab kat sini tak ada equal. Union 1 to infinity. Okay, so settle satu benda. Settle satu side. Side seterusnya. Sini boleh tulis kan, kamu punya interval negative 3, negative 3, 1, 1, infinity. Okay, pergi kepada side yang seterusnya. Ini tak ada masalah, ada masalah dekat sini. Okay, susun dulu, kita susun dulu apa-apa quadratic inequalities. Inequalities kita susun dulu. Just kita tahu ini ialah quadratic inequalities. Kita ada x square minus 2x, 4, negative 4 minus 3, negative 5, greater than 0. Okay? Cara kamu dengar lah. Boleh dengar kan? Tekan calculator, tak boleh factorize, dapat point. Jadi quadratic equation, kalau ada tiga cara nak selesaikan. Factorize, completing the square dengan quadratic formula. So kalau tak boleh factorize, kita gunalah quadratic formula. So kita ada x equals to, formula dia negative b plus minus square root b square minus 4ac equal to times a. Okay? So ini quadratic formula kita, which is kamu tekan calculator kamu, tekan equation terus pun boleh, kita akan dapat negative 1.449, negative 1.449 dengan 3.449. Okay, so dua jawapan. Dapat point. Apa je langkah seterusnya? Kalau dekat sini lepas factorize, kita buat table of sign. Sama lah dekat yang sebelah ni. Lepas dia dapat jawapan, kita buatlah table of sign. Kamu nak buat table of sign yang sama macam ni pun boleh. Ini ialah nilai kamu. X plus 1.449. X minus 3.449. Dan substitute nilai macam biasa, dapat jawapan dia yang sama je. Langkah kerja yang sama. Tak ada masalah tu buat table of sign kat sini. Okay, ataupun cara yang paling mudah, satu lagi cara saya pernah cakap dalam kelas macam mana nak selesaikan quadratic inequalities. Cara yang paling mudah, kita gunalah graf. Okay, kita guna graf. Negative 1.449
Let's say ialah 3.449. Dekat luar ke dekat dalam? Balik semula kepada soalan kita, dia kata greater. So dekat luar lah. So dekat luar lah. Okay. Apa jawapan kita kat sini? Kita ada negative infinity, negative 1.449, union 3.449, infinity. Okay. Settle. Boleh ke nak buat table of sign? Boleh. Tak salah, buatlah table of sign kamu. So kita ada x plus 1.449, x minus 3.449. Boleh. Masukkanlah nilai macam biasa. So nilai kita kat sini ialah negative 1.449. Ini ialah 3.449. Boleh. Boleh juga, tak ada masalah. Sama je cara dia. Okay. So kita dah selesai satu, kita selesai dua. Cerita dia ialah modulus absolute values. Mesti gabungkan dua benda ni. By using number line. Nampak ke kat bawah? Okay. So susun, kita ada yang paling kecil sekali ialah negative 3. And then negative 1.449. Kita ada 1, kita ada 3.449. Okay, so the first answer negative infinity, negative 3. Negative infinity, negative 3 ke sebelah kiri. And then kita ada 1 to infinity. Okay, ini jawapan kita yang pertama. Ingat satu jawapan mesti berada dekat satu line yang sama. So next one negative infinity, negative 1.449. Sebelah kiri, 3.449. Sini, sebelah kanan. Okay, so balik semula kepada soalan asal kita. Apa? Satu modulus inequalities, basic definition plus dua lah, greater or plus n. So sekarang soalan ni kata or, greater. So or lah relation dia, or tu apa? Ini yang semua yang ada line, kita lorekkan. Janganlah lorekkan sini juga, kat sini ada line. Okay, so jawapan kita ialah, apa agak saya tulis kat sini? Jawapan kita negative infinity, negative 3, union, bukan, salah, lupa cakap sorang-sorang. Negative infinity, negative 1.449, union 1 to 3.449. Okay. Sama je. Kita selesaikan macam biasa, sebelah kiri, sebelah kanan. Kalau tak boleh factorizekan, quadratic formula, and then buatlah. Kamu nak buat table of sign boleh, nak buat graphical pun boleh. Dan gabungkan guna number line tu macam biasa. Okay. Dan buat macam biasa. Boleh? Boleh. Wah, saya lah jawab seorang. Okay, so next soalan. Kita tengok soalan nombor 30. Tapi saya tak nak cerita sampai habis. Okay, tengok soalan 30. Okay, soalan 30. Sebenarnya tak ada masalah pun soalan ni. Ada masalah kalau kamu ada masalah nak susun je. 4 minus 3 minus 2x over 1 plus x greater than equals to 1. Okay. Susun betul-betul. Make sure susun betul-betul yang ini. Negatif, bawa pergi sebelah. Nak pindah apa dulu? Pindah 4 dulu. Negatif 3 minus 2x over 1 plus x greater and equals to 1 minus 4, kita ada negative 3. Okay. Ada negatif kat sini. Negatif bahagi ke sebelah akan jadi 3 minus 2x over 1 plus x. Negatif divide by negatif akan jadi positif. So kita ada positive 3. Divide by negatif akan jadi kat sign kita. Tukar. Less than equals to 3.
apa-apa soalan kamu akan refer balik dekat sini. Okey, kita tak refer dekat atas, kita refer dekat sini. Okey, jangan refer dekat atas, kita boleh lupakan dah semua benda ni. Ini soalan kamu. Apa relation dia sekarang? Dia last, so relation dia. Oi, kejut aku. Sorry. Apa tadi? Relation dia ialah N. Okay, sebab dia last kat sini. Okay. So, pecahkan macam biasa. Kita ada 3 minus 2x over 1 plus x less than equals to 3. 3 minus 2x over 1 plus x kat sini akan jadi greater than equals to negative 3. Tolong jangan salah basic definition kamu. Salin balik, tukar sign, ada negatif. Okay. Modulus kita dah pecahkan, tak ada modulus dah eh. Kat sini jangan letak modulus lagi. Kalau tak, kamu kena pecahkan lagi. Okay. So, jangan letak modulus dah. Sebelah kanan saya rasa tak ada masalah. Boleh kira macam biasa. Sebelah kiri. So, sekarang dah dapat soalan rational inequalities. Rational inequalities, tak boleh darat silang. So, kita bawa pergi sebelah. 3 minus 2x over 1 plus x minus 3 1 plus x over 1 plus x less than equals to 0. Okay? So, minus 2x minus 3x kita ada minus 5x. 3 tolak 3 kosong. Bawah 1 plus x less than equals to 0. Okay? Betul ke ni? Ha, betul lah. Okay, so selesaikan lah macam biasa. Berapa faktor kita ada kat sini? Kita still ada dua faktor. Faktor yang pertama ialah x. Faktor yang kedua ialah 1 plus x. Kalau tak masukkan 5 ni, terpulang lah. Nak masukkan boleh, tak nak masukkan pun boleh. Tapi ada negatif dekat sini. So, kenalah masukkan negatif 5 tu. So, kita buat table of sign kita. Faktor kita masuk je terus negatif 5 dekat sini. Negatif 5x. Yeah. Okay. Nampak kan? Okay, masukkan negatif 5x dekat sini. So, satu lagi 1 plus x. So, kita ada x ni mewakili apa? X tu ialah 0. Cannot equals, can equals to 0 ke? X is not equals to 0 ke? Equals to 0. X equals to 0. Sebab kat sini ada equals to 0. Kita ikut soalan. Yang di bawah 1 plus x is not equals to 0. Ingat rational inequalities mesti not equals to 0. Denominator mesti not equals to 0. So, isilah. So, kita ada 0 dengan berapa ni? Not equals to negative 1. So kita ada negative 1, kita ada 0 dekat sini. Okay, negative 1 dengan 0. So isilah. Kita ada negative, positive, positive, negative, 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 positive, negative, positive, negative. Okay. Dan pilihlah jawapan kamu, positive ke negative. Balik semula kepada soalan kita yang dekat sini. Less than 0. Okay, less than 0. Jangan balik dekat sini. Ini nanti bila kita buat number line. Sebab dekat sini less, sorry, factor. Sini, sini, sini. Ini factor kamu. Balik kepada factor kamu bila tengok table of sign. So kita ada less than 0. So less than 0. Inilah negatif. So kita ada negatif infinity, negatif 1, negatif 1 tadi open. Union dengan 0 to infinity. Okay? Boleh? Yang ni saya rasa tak ada masalah. Eh sorry, sorry. Yang ni tak ada masalah. Yang ni buat macam biasalah. So buat, selesaikan. Ada table of sign. Simplifikan, buat table of sign. Gabungkan dua jawapan ni menggunakan number line macam biasa. Okay. Ada masalah pun soalan ni. Jangan kamu tinggalkan negatif dekat sini. Kalau, satu lagi. Kalau nak negatifkan ni, nak positifkan dia, boleh. Tak ada masalah. Positifkanlah. 5x over 1 plus x. Kamu dah harap paling negatif. Sini akan jadi greater than 0 lah. Still kamu akan dapat jawapan yang sama juga. Okay, kamu akan pilih positif lah. Darab paling negatif, atas sahaja yang didarabkan dengan negatif eh. Jangan bawah ni pun kamu darab dengan negatif. Salah dah dekat situ. Okay, satu je atas, darab, simplify. Okay, tu boleh teruskan sendiri. Kita proceed kepada soalan nombor 34 saya rasa sama. 34 soalan sama macam nombor 29 tadi. Okay, soalan nombor 44. Sekejap, tengok ada soalan lain tak yang susah. Ke nombor 27. 27 tak ada masalah.
Soalan nombor 44 lah. 44 tu senang je sebenarnya. Okay. Okay. Soalan nombor 44. Senang je tu. Log 9 x equals to log 3 x squared. Jangan abaikan apa yang soalan bagi. Soalan kata x greater than 1. Okay, dia tak tulis saja-saja. Mesti ada sebab dia tulis. Jangan abaikan dia. Tengok balik soalan tu. Okay, so kita selesaikan. Properties of log. Dua boleh pindah depan tak? Tak ada jawab. Tak boleh. Kalau kita ada log 3 x square, yes, dia boleh jadi log 3 x. Okay. Sekarang kamu ada log 3 x square. Log 3 x square, which is ini ialah log 3 x darab dengan log 3 x. Beza kan dua benda ni? Tolonglah jangan, saya banyak kali cakap dalam kelas, tolong jangan tersalah bawa ke depan. Salah kira. Okay. So, apa yang kita kena buat kalau macam tu? Kalau tak boleh bawa power pergi depan. First kali soalan log mesti kena base mesti kena sama. So, kita selesaikan soalan base kita dulu. Yang ni dah tak boleh buat apa? Log 3x square. So, biarlah log 9 ni tukar base dia. Kita ada log 3x over dengan log 39 equals to log 3 x squared. Okay. Log 3x kekal log 3x. Log 39 boleh tukar jadi log 3 power 2 x squared equals to 9. Jadi masih kekal sama log 3x squared. Okay. So log 33, 2 boleh bawa pergi depan. 2 bawa pergi depan, log 33 akan jadi 1. So kita tinggal log 3x over 2 equals to log 3x squared. Selesai dah. Log 3x, log 3x. Tak nak susahkan kerja kita. Tak naklah nampak log tu nak pemudahkan kerja kita. Let lah kat sini. Kita boleh let. Tak ada masalah. Boleh let kan? So kita let. Let y equals to log 3x. So kita tak nampak dah kita tak nampak dah log tu. So kita ada y over 2 equals to y square. Okay. So selesaikan lah. Darab dengan 2. Kita ada 2 y equals to 2 y square. 2y square minus y equals to 0. Factorizekan y. Kita ada 2y minus 1 equals to 0. So kita ada y equals to 0. Y equals to 1 over 2. Kita tak nak cari y. Soalan bagi x. Kita tak nak cari y. Jangan lupa apa yang kita let ni kita tukar balik. So kita ada log 3x equals to 0. Log 3x equals to 1 over 2. Okay. Tendang. X equals to 3 to the power of 0 equals to 1. Nampak ke? 3 to the power of 0 equals to 1. Nampak kan? Okay. Sebelah. X equals to 3 to the power of 1 over 2. Ataupun square root 2 lah. Square root 3. Okay. Nak terima dua-dua jawapan ke? Nak terima X equals to 1? X equals to square root 3 ke? Baliklah semula kepada soalan kita. Soalan kita kata X greater than 1. X greater than 1 yang mana satu? X equals to square root 3. So ini kita reject lah. Mesti kamu tak nampak kan? Ha, gitu. Kita reject. Because X greater than 1. Okay. Soalan kata x greater than 1. So kita kenalah ikut soalan sebab tu jangan abaikan apa yang soalan kata. Ni tengok balik soalan ni. Okay, itu je soalan log tu. Senang je tu. Tak susah pun. Nombor berapa tu? 44. Okay, boleh? Okay, next. 46.
Oh, ada satu lagi soalan. Soalan 31. Oh, tak betul, kita buat last. Soalan 46. Boleh? Okay. Susah punya nak padam. Okay, semua okay? Okay. Soalan nombor 46. Log 10 2 equals to n, log 10 7 equals to n. Okay. So tu soalan dia. Siapa dah buat? Ni semua properties of log sebenarnya. Sekejap ya. Okay, mana pen saya? Okay, properties of log. Kita ada, log. Equation of log. Macam ni kita buat ni. 14 3x plus 1, 8 2x plus 3. Dia bagi kita log 10 tu, log 10 7. So mesti ada something tentang log 10 7 dengan log 10 tu yang kita kena masukkan dalam soalan ni. Apa pun soalan dia? 8. Kita boleh letak 2 power 3, betul tak? 14. Kita boleh letak 7 darab 2, betul? Okay, tu idea dia lah, keluarkan idea yang kamu ada. Tapi sebelum kita buat apa-apa, log equation. Tak sama base. Ada 3 cara nak buat log equation. Samakan base. Okay, ada 3 cara nak buat log equation. Kita compare base, kita log both side ataupun kita let untuk dapat quadratic. Nombor 1, compare base. Obviously tak boleh dah, semua ni selain base. So tak boleh lah buat. So second, log both side. Boleh log both side? Boleh, tak ada masalah, boleh log both side. So kita log both side. So kita log kan semua sekali, log both side. Satu log je, sebelah kiri satu log, sebelah kanan satu log. Single. Okay. 14 3x plus 1, 8 2x plus 3 equals to log 7. Okay. Bila kita cakap log both side, single log sebelah kiri, single log sebelah kanan. Jangan kamu log ini, log ini, log ini. Itu bukan log both side namanya, itu log everything. Okay, yang buat. So apa yang kita boleh buat kat sini? Properties of log. Log x, y equals to, ini darab dengan yang ni kan? So log x, y, properties dia akan jadi log 14 3x plus 1 plus log 8 2x plus 3 equals to log 7 lah. Jadi sebenarnya log 7 ni kita dah ada dah, n equals to n. Ni semua base 10 eh. Okay. Yang ni tak ada masalah, ini dah settle dah n. Ini yang masalahnya ni. Tadi mula-mula saya cakap yang ni kita boleh tukar jadi 7 darab 2. Ini kita boleh buat tukar jadi 2 darab 2 to the power of 3. Okay, teruskan boleh. Kita ada log 7 times 2 x plus 1 plus log 2 power 3 2x plus 3 equals to log 7. Okay, 7 times 2, 3x plus 1. Boleh buat pergi depan? Boleh. Kita ada 3x plus 1 log 7 times 2 power 6x plus 9. Boleh buat pergi depan? Boleh. 6x plus 9 log 2 equals to log 7. Okay, clear ke kat sini? Clear. Saya tolong jawab kan? Okay. So, power boleh bawa pergi depan. Power boleh bawa pergi depan. Masih lagi belum dapat. Ini log 2 dah settle dah. Log 2, kita ada je log 2 dah. Log 2 kita M.
Ini belum lagi log 7 times 2. Log xy equals to log x plus y. Ini kita kena pecahkan. Tapi ingat, 3x plus 1 ni untuk semua. So kita ada 3x plus 1 log 7 plus log 2 plus 6x plus 9 log 2 equals to log 7. Okay. So sekarang dah single. Log 7, log 2, log 2, log 7. Semua dah boleh tukar dalam bentuk M dengan N. Okay, jom kita tukar. Kita ada 3x plus 1. Log 7 kita ialah N. Log 2 kita ialah M. Plus 6x plus 9. Log 2 kita M equals to N. Okay. Still belum habis lagi soalan ni. Soalan ni berapa markah eh? 7. Ya ke? Bukan. 6 markah. 6 markah banyak kan? Takkan nak bagi 6 markah dah. Soalan kata express x in terms of m and n. Maksudnya dia nak x in terms of m dengan n. Kita buat. Expand dulu. Kita expand dulu. Kita salah je ni. Log 7 plus log 2. Log 7 ni m. Okay, betul. Okay. So, kita expand kan? 3x plus 1, 3x times n, kita ada 3xn, 3xm, 1 times n, y plus m, plus 6m, 6xm, plus 9m, equals to n. Okay, patah. Okay. Okay. Expandkan juga. Satukan dia. Kita nak cari x in terms of m. Maksudnya kita nak jadikan x kita subjek. So nak jadikan x kita subjek, kita kumpulkan semua x kita. X, x, x. Ada 3x. Ya. Ada yang boleh tambah? Yang ni boleh tambah dengan yang ni? Tak boleh. Yang ni boleh tambah dengan yang ni? Boleh. So kita ada 3xn. Plus ini boleh tambah 9xm. N dengan n, 0. 9, 10. Plus 10, M. Plus 2, 0. Okay? Settle. Kumpulkan, kumpulkan benda yang sama. So kita nak cari X in terms of M. Sorry, X in terms of M and N. Ini ada X, ini ada X. Kita tinggalkan dekat satu side. Ataupun kita factorizekan siap-siap. So kita ada 3X. Factorizekan. Kita tinggal N dekat sini. Sini akan tinggal. Jom ni. Factorizekan 3 plus 3. M equals to, bawa pergi sebelah, negative 10M. Okay, soalan kata X in terms of M dengan N. Okay, ataupun kita nak X sahaja dekat sebelah, kita nak X sahaja dekat sebelah kiri. So, bagi je lah. Negative 10M over 3N plus 3M boleh bawa pergi sebelah. 3n plus n. Okay, so dah dapat x in terms of m dengan n tak? X semua sekali sebelah kanan m dengan n. So inilah jawapan dia. Okay, clear? Tak susah pun as long as kamu tahu ini. Sebab saya cakap property sangat-sangat penting. Kamu tahu log xy, terus boleh buat dah log x plus y. Jangan lock. Ini selalu kesalahan yang paling selalu dilakukan. Kamu lock. Setiap benda ni kamu nak lockkan. Saya cakap lock both side. Single lock sebelah kiri, single lock sebelah kanan. Itu je. Jangan lock setiap benda. Okay? Tak susah pun soalan ni. As long as kamu faham properties tu, bolehlah buat. Okay. Tengok dulu. Betul kan? Mana siapa yang tak buat lagi? Tolong fahamkan betul-betul. Jangan salin je. Okay. Okay, tiba-tiba dah, eh?
Okay. Next, ni soalan nombor 47. Soalan paling popular sekali. Okay. Soalan show. Soalan show ni biasanya tak susah pun. Soalan suruh show je. Benda dah ada dah. Jawapan dah ada dah. Suruh show je. Inilah yang kita nak cari. Itu X minus 1. Dia bagi kita X plus 1 less than 0. Apa maksud dia tu? X plus 1 less than 0. Maksudnya X plus 1 tu ialah negatif. Okay. Jadi kita kena wujudkan X plus 1 tu. Dalam jalan kerja kita, kita kena wujudkan X plus 1. Kita tak ada x plus 1, kita ada 2x minus 1. Jadi macam mana kita nak wujudkan x plus 1 dalam jalan kerja kita tu? Okay. Kita ada 2x minus 1. Soalan show ni kita kena wujudkan benda lain. Kita nak wujudkan x plus 1 sebab dia bagi kita x plus 1 sahaja. So dekat sini, saya ada plus 2 minus 2 minus 1. Okay. 2 minus 2 still 0. So ini masih lagi sama dengan 2x minus 1. Saya kata tadi kita nak wujudkan x plus 1. 2x plus 2. Kita boleh faktoriskan 2 dekat sini, which is kita ada x plus 1 minus 3. Okay. Ini sama dengan ini. Ini masih lagi sama dengan yang ini. So kita tak tukar pun soalan tu. Tapi kita ada x plus 1 dekat sini. Berdasarkan soalan, soalan bagi. If x plus 1 less than 0, maksudnya kalau if x plus 1 negatif, kalau ini negatif, contohlah saya ada dua negatif number dekat sini. Contohlah negatif 1 minus 3. Negatif 2 minus 3 dapat negatif. Sekalipun, saya tulis sangat. Sekalipun saya letak 1000 pun kat sini minus 3, saya still akan dapat negatif, betul tak? So maksudnya if x plus 1 less than 0, 2x plus 1 minus 3 less than 0. 2x plus 1 minus 3 less than 0, maksudnya so 2x plus 1 kita less than 0. Shown dekat sini. Okay, shown. Situ. Faham tak? Sebab dia suruh tunjukkan 2x minus 1 less than 0. Daripada 2x minus 1, dia bagi kita x plus 1. Jadi kita kena wujudkan x plus 1 dekat situ. So kita tukarlah sikit 2x plus 1, 2x minus 1 dalam bentuk macam ni. So ini still sama sebab 2 minus 2 0. Maksudnya tak efek apa-apa pun dekat soalan kita. Kita faktoriskan dua ni. Dapat ini. Ini masih sama dengan yang ini. So kita tak efek apa-apa pun dekat soalan kita. Tapi kita dapat x plus 1 dah kat sini. X plus 1 negatif. 2x plus 1 minus 3 akan jadi negatif juga. Berdasarkan apa yang saya cakap kat sini. Therefore, kalau ini negatif, ini mesti negatif juga. So dia negatif lah dekat situ. Okay? Boleh? Kalau tak faham, boleh slow motion apa yang saya cakap. Okay, contoh yang ni satu lagi. 2x minus 1 over x plus 1 greater than 2. Masih sama lagi, dia bagi kita x plus 1 less than 0. Bawa pergi sebelah. So kita ada 2x minus 1 over x plus 1 minus 2 greater than 0. Kita kena wujudkan x plus 1. Kan saya cakap kan, kita kena wujudkan x plus 1 sebab soalan kita bagi x plus 1. So kita ada, samakan denominator. Minus 2x plus 1 over x plus 1 greater than 0. So atas 2x minus 2x 0, minus 1 minus 3 kita ada minus 1 minus 2 kita ada minus 3. Okay. So sekarang x plus 1. If x plus 1 less than 0, kalau if x plus 1 negatif. Kalau dekat bawah ni negatif, mana maka. Kalau yang bawah ni negatif, yang atas ni kan negatif. Kan negatif 3 memang negatif. So negatif-negatif yang ni mestilah positif. Kiranya okay. Kiranya kalau di bawah ni negatif, negatif. Sorry, kalau x plus 1 negatif, atas ni negatif, ini negatif, ini negatif, dia akan jadi positif lah, tetap. So maksudnya if x plus 1 less than 0, negative 3x, 3 over x plus 1 greater than 0.
that 4, kita boleh terus assume 2x minus 1 over x plus 1 greater than 2. Okay, boleh. Okay, sekejap eh. Okay, boleh faham ke kat sini? Kita just, soalan ni soalan show je. Kalau kamu tengok markah dia, tak banyak pun, 4 markah je kat situ. Dia just nak kamu faham konsep. Kalau di atas negatif, ini macam special case yang kita selalu cakap tu, yang saya selalu cakap. Ini macam special case lah. Kalau saya ada x square over 2 greater than 0, sorry, less than 0. Okay, square x plus 1 lah, contoh. Okay, nampak ke? Okay. Atas mesti sentiasa positif sebab dia square mesti sentiasa positif. Tapi keseluruhan expression kita ialah negatif. So yang di bawah mesti jadi negatif. Okay. Faham? Lebih kurang macam itulah, dia suruh show je kat sini. Tak banyak pun markah dia. Okay. Boleh faham? Okay. Last question. Saya nak tengok soalan nombor 31. Sekejap eh. Okay. So last question. Soalan nombor 31. T1y 3 2y minus 3x to 18y plus 6x equals to 64xy. Okay. Soalan indices. Tak susah pun soalan indices. Tapi kat sini kena, uish, nampak ke? Okay. Soalan indices. Tak pernah susah pun soalan indices ni. Senang je nak buat. First, compare base. Base 81, base 3. Boleh samakan tak? Boleh. 3 power 4. Betul? 5, 6, 7, 8. Berapa? 3 power berapa? Okay. So kita ada 3 to the power of 4. Y equals to 3 2y minus 3x. Okay. So base dah sama. So base dah sama, boleh compare power kita. Compare power, so kita ada 4y equals to 2y minus 3x. Okay. So biarkan dulu, biarkan je dia sorang-sorang kat situ. Ini first equation kita. Okay. Sana, base 2, base 64. So boleh samakan base ke tidak? Boleh. So 2. 2 obviously 2 lah. 81 plus 6x. 64, 2 to the power of?
Okay, 2 to the power of 6xy. 2 to the power of 6 darab dengan xy. So base dah sama, boleh compare power kita. So kita ada 18y plus 6x equals to 6xy. Okay, so ini second equation kita. First equation, second equation. Simultaneous equation je sebenarnya, tak susah pun. Yang mana satu yang nak buang ni? Bila buat simultaneous equation, letak dalam bentuk yang paling simplify sekali. Ini boleh simplifikan lagi. So simplifikan, bahagi dengan 3. Sorry, bahagi dengan 6. So kita ada 3y plus x equals to xy. Okay. So dekat situ kita ada sekalikan x dengan y kamu ni. Kita ada xy minus x equals to 3y. So factorizekan x, kita ada y minus 1 equals to 3y. So kita ada x equals to 3y, y minus 1. Okay, so ini third equation kita. Settle dah dekat situ simultaneous kita. So substitute lah x kita dekat dalam ini, dalam 1. Substitute x into 1, substitute equation 3 into 1. So kita ada 4y equals to 2y minus 3. 3y over y minus 1. Okay. So selesai kan? Cari y kamu. Dah cari y, dapatlah. Kamu akan dapat dua jawapan dekat situ. Kamu akan dapat quadratic. So selesaikan. Darab dengan y semua, kamu akan dapat quadratic. Dapat dua jawapan. So dapat dua jawapan, masukkan balik dengan x kita. Okay. Itu boleh buat sendiri. Tak ada masalah pun. Cuma dia punya simultaneous panjang sikit je. Tapi tak susah pun. Senang je dekat sini. Boleh? Okay. So, attendance untuk hari ni. Saya rasa tak ada soalan lagi yang susah. Semua okey je. Soalan 27 mungkinlah. Okay, boleh. Siapa ada soalan boleh tanya. Soalan hari ni. So ini attendance kamu, saya akan bagi dalam GC. Saya akan upload nanti dalam GC, jawab dua soalan ni. Siapa tak tengok video maksudnya dia salah. Siapa tak jawab soalan ni maksudnya dia tak tengok video lah. Okay, so itu sahaja untuk hari ni. Terima kasih. Happy weekend. Bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye-bye.